Bosan tengok kawan Bosan Bekas Datuk Bandar Majlis Bandaraya Johor Bahru MBJB mengaku tidak bersalah terhadap 12 pertuduhan menerima rasuah dengan bernilai keseluruhan RM1.55 juta antara 2020 hingga 2021 di Mahkamah Session Johor Bahru. Tertuduh Dato' Adib Azhari Daud, 64 tahun, membuat pengakuan itu selepas kesemua pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Siti Nur Aida Sulaiman. Mengikut kertas pertuduhan, Adib Azhari yang ketika itu menjawat jawatan sebagai Dato' Bandar MBJB menerima rasuah dengan nilai antara RM10,000 hingga RM250,000 dari dua individu berbeza melalui perantara. Ia sebagai upah bagi membantu mendapatkan pelbagai kerja projek kontraktor. Kesalahan itu dibuat antara 26 Jun 2020 hingga 6 Ogos 2021 di Jalan Serama 7 Lakit. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 16-A-B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum bawah Seksyen 24-1 Akta Sama. Mahkamah membenarkan tertuduh dijamin sebanyak RM120,000 dengan dua penjamin tempatan dengan pembayaran dua kali iaitu pada 2 Jun dan lusa berikutan cuti umum. Syarat tambahan turut dikenakan terhadap tertuduh iaitu pasport diserahkan kepada mahkamah, perlu melapor diri di pejabat SPRM terdekat sebulan sekali dan larangan mengganggu mana-mana saksi. Mahkamah juga menetapkan 3 Julai depan sebagai tarikh sebutan semula kes bagi penyerahan dokumen.